Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, pegawai bank sahkan lebih RM45 juta dipindahkan ke akaun peribadi bank Najib. Berita sepenuhnya, Mahkamah Tinggi di sini hari ini diberitahu bahawa sejumlah RM45.8 juta telah dipindahkan ke dalam akaun peribadi M-Bank Datuk Seri Najib Tun Razak melalui Vista Equity International Partners LTD Barbados antara Oktober dan Disember 2014. Naib Presiden Jabatan Operasi Perbendaharaan di M-Bank Berhad, Salmah Daman Huri, 50 tahun, ketika membacakan kenyataan saksinya berkata bahawa dana itu berjumlah GBP 8.706.02.92 juta bersamaan RM45 juta. Kadar pertukaran semasa dipindahkan ke akaun bekas Perdana Menteri itu yang berakhir dengan nombor 880 dalam 5 transaksi. Vista Equity ialah sel company yang dimiliki dan dikawal oleh Eric Tan, rakan amanah ahli perniagaan buruan Lu Tek Jo atau Jo Lo. Sejumlah RM30 juta telah dipindahkan pada 23 Oktober 2014, RM3 juta dan RM11,000 masing-masing dipindahkan pada 24 dan 26 November. Dua transaksi lain ialah RM5 juta dan RM6 juta berlaku pada 10 dan 18 Disember, kata saksi pendakwaan ke-23 itu semasa perbicaraan bekas Perdana Menteri berhubung penyelewengan dana RM2.3 bilion daripada 1MDB. Salma mengesahkan 5 dokumen yang kesemuanya menunjukkan pemindahan daripada Vista Equity melalui M-Corp Berhad dan Trust LTD Barbados melalui Standard Chartered Bank London sebelum ia sampai ke akaun M-Bank Private Banking 1MY sama yang berakhir dengan 880. Semasa pemeriksaan balas oleh Peguam Najib Wan Aizuddin Wan Mohamed, Salmah mengakui bahawa Bank Negara atau AmBank tidak menunjukkan apa-apa tanda amaran red flag semasa semua urus niaga itu berlangsung. Beliau seterusnya berkata, beliau tidak sedar bahawa akaun yang berakhir dengan 880 itu adalah milik Najib pada masa itu dan beliau hanya mengetahuinya semasa siasatan oleh pihak berkuasa. Saksi itu juga memberi keterangan bahawa dia tidak dapat mengesahkan bahawa urus niaga pertukaran asing itu datang daripada Najib kerana jabatannya berurusan dengan pengurus perhubungan pemegang akaun berhubung urusan niaga itu. Sementara itu semasa pemeriksaan semula oleh pihak pendakwa raya kanan DPP Datuk Seri Gopal Sriram, saksi itu berkata biasanya bank akan menghantar penyata kepada pelanggan pada hujung bulan untuk memaklumkan pelanggan mengenai jumlah baki dalam akaun mereka. Kepada soalan lain oleh DPP Najwa Bistamam, saksi itu berkata Najib tidak pernah membangkitkan sebarang laporan terhadap transaksi berkenaan kepada bank. Najib, 68 tahun, berdepan 4 pertuduhan iaitu menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh suapan berjumlah RM2.3 bilion dana 1MDB dan 21 pertuduhan wang haram membabitkan jumlah yang sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Collins Lawrence segera bersambung. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Setiap daripada komen anda amatlah dihargai. Sila tekan butang subscribe dan share video ini.
Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cinta Malaysia. Okay, kita jumpa lagi. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Malaysia masih berhutang RM13.3 bilion angkara Najib. Berita sepenuhnya. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa Malaysia masih berhutang AS 3 bilion atau RM13.3 bilion hasil usaha sama JV antara 1MDB dan Abar Investment. Bekas pegawai Kementerian Kewangan, Siti Zawiyah Maddesa yang pernah berkhidmat di bahagian pengurusan pinjaman kementerian itu berkata, 1MDB tidak pernah melaporkan kepada bahagiannya berhubung usaha sama berkenaan. Semasa perbicaraan kes rasuah RM 2.28 bilion 1MDB yang membabitkan bekas Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Najib Razak, saksi pendakwaan ke-23 itu mendakwa bahawa firma pelaburan negara tersebut cenderung berurusan secara langsung dengan tertuduh dan bukannya melaluinya, melalui bahagiannya. Siti Zawiyah memaklumkan bahawa Najib menandatangani surat sokongan LOS bagi menyokong usaha sama antara 1MDB dan Abar Investment PJS yang adalah anak syarikat International Petroleum Investment Company IPIC. Saya mengesahkan bahawa status pinjaman AS 3 bilion yang dirujuk dalam kenyataan saksi bahawa 1MDB sebagai peminjam AS 3 bilion telah gagal membayar balik pinjaman itu mengikut terma yang ditetapkan. Perkara ini menyebabkan kerajaan hari ini terpaksa membayar balik hutang 1MDB berdasarkan LOS yang dikeluarkan kerajaan yang ditandatangani oleh Menteri Kewangan Najib Razak pada 2013. Selepas surat sokongan kepada 1MDB dikeluarkan pada 2013, Menteri Kewangan itu tidak lagi mengeluarkan sebarang jaminan kepada 1MDB, kata Siti Zauda hari ini. Dia memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa sekiranya 1MDB gagal membayar balik hutangnya, bank pemberi pinjaman akan mengejar kerajaan Malaysia kerana LOS ditandatangani oleh Najib. Pinjaman itu didakwa dikumpul melalui terbitan bond 1MDB oleh Bank of New York Mellon Group. Bond tersebut matang tahun depan. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.